BYD Auto 2 ni mungkin bunyi Kedengaran macam downgrade kepada BYD Auto 3, tapi sebenarnya Kalau kita bawa kereta ni hari-hari Ini adalah kereta elektrik Yang memang kita nak guna hari-hari Dia adalah sebuah kereta elektrik yang logik Yang tak ada benda-benda yang mengarut Dan harga dia memang ngam Dengan sebuah kereta elektrik Mampu milik untuk rakyat Malaysia Sila-sila akhir bulan, BYD Auto 2 ni Boleh jadi kereta elektrik Untuk semua orang dekat Malaysia Termasuklah kepada pak guard pak guard kepada makcik-makcik guard dan juga makcik-makcik cleaner. -makcik dan hari ini kita akan bercerita berkenaan BYD Atto 2 secara mendalam. Kepada penonton yang baru jumpa channel mekanika, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia dan jangan lupa untuk WhatsApp saya dekat Telegram. untuk rekaan keseluruhan kereta ini, dia rekaan dia nampak macam konvensional. Sebab apa? Kalau kita tengok dekat bahagian depan kereta ini, bahagian bawah dia ni macam kereta ais. Ha, dia ada, dia bukan macam kereta elektrik biasa. Biasanya kalau kita tengok kereta elektrik biasa, depan ni bumper dia satu color je. Memang boring kalau kita tengok. Tapi untuk kereta ni, dia masih mengekalkan rekaan Dragon Face daripada Wolfgang Eger kita ada nampak dia punya lampu dia tajam, kita ada garisan-garisan halus yang tajam dan kita nampak rekaan ini adalah rekaan yang kemas, yang moden, yang senang kita tengok. Dan kalau kita parking dia sebelah dengan Ativa sebelah dengan kereta ICE biasa, mungkin kita tak perasan yang ini adalah kereta elektrik. Dan sebenarnya rekaan ini sebenarnya memang rekaan yang saya suka sebab dia tak nampak jauh berbeza dengan kereta ICE. Itu yang saya nak sebenarnya kalau rekaan dia pelik, orang kata, hui kau beli UFO kat mana ni? Ah ha, susah kita nak jawab dengan jiran-jiran kita nanti. Untuk rekaan ataupun platform BYD atau Toto ni, dia tak ada apa yang orang kata luar biasa untuk rekaan platform dia. Dia masih mengekalkan platform 3.0 yang pernah digunakan oleh BYD atau 3 dan juga BYD Dolphin. BYD atau tu menggunakan platform 3.0 daripada BYD yang pernah digunakan oleh BYD Seal atau Cuma yang membezakan Ato 2 dengan Ato 3 ialah dekat bahagian belakang dia menggunakan uh, torsion beam manakala dekat depan dia menggunakan uh, MacPherson macam biasalah. Manakala untuk kereta ini juga dia hanya ditawarkan dengan variant front wheel drive dan juga dia punya bateri adalah sekitar 51 kWh. Okey, untuk kereta ini juga kalau kita tengok dari segi size dimensi semua kan, dia memang tak jauh beza antara Ativa dan juga Hmm, lebih kurang uh, Toyota Corolla Cross. Kemudian mungkin tengah-tengah antara dua kereta lah ataupun boleh kita katakan boleh kita simpulkan dia punya rekaan ini adalah sama lebih kurang dengan Honda HR-V. Manakala untuk di bahagian belakang kalau kita tengok kan dia tak ada rekaan yang pelik, dia tak ada rekaan yang begitu menonjol. Dia mengasih mengekalkan rekaan dua kotak SUV biasa. Dan kalau kita tengok, ah uh, dia punya bumbung ni tegak ke belakang, jatuh ke bawah. Jadi bahagian kepala dekat bahagian belakang tu memang sangat cun dan cantik. Jadi yang membezakan Ato 3 dan juga Ato 2 adalah sport rim yang digunakan. Untuk sport rim ini dia menggunakan rim 17 tayar 60 Jadi berbeza dengan Ato 3, tayar dia lagi kecil sikit, berat lagi kurang manakala dia punya ketinggian daripada permukaan jalan adalah 10mm lebih rendah 165 untuk kereta ni atau 3 175mm kita beruntung sebab untuk pasaran Malaysia dia memang ditawarkan dengan bateri 51kWh dan kita ditawarkan dengan varian yang paling berkuasa 177 PS dan 290 Nm torque ha, memang cukup power lah cuma sayangnya kalau kat depan ni kita tak ada frang ataupun ruang simpanan depan lagi baik kalau ada saya rasa kalau kita cari dekat Shopee ke dekat Lazada ke memang kita boleh beli letak depan ni sekurang-kurangnya dapat 20 liter boleh letak durian tak ada masalah yang membezakan Ato 2 dengan Ato 3 adalah dia punya sistem dia sikit kalau Ato 3 dia ada heat pump di mana heat pump ni kalau kita guna aircon dia lebih efisien manakala Ato 2 dia tak ada heat pump itu saja perbezaan antara tren kuasa BYD Auto 2 dan juga BYD Auto 3. Satu lagi, bila kita bercakap pasal bateri kereta ni, bateri kereta ni boleh di charge dengan menggunakan sistem DCFC 82kW. 30% kepada 80% dalam masa 28 minit saja. Okeylah lebih kurang dan dia punya AC charger adalah lebih kurang 7 kWh. Tadi saya masa saya on the way ke sini saya charge lebih kurang 20% dalam masa 11 minit saja. Okeylah. Bagi saya itu lebih kurang 10 minit kita mengecas not bad. Maksudnya kita pergi toilet, toilet break, pergi minum air sekejap dapat 10 minit. Okeylah dapat 20% not bad at all. Fokus rekaan untuk di bahagian belakang adalah dia punya fluid wave tail light di bahagian belakang ni memang nampak cun lah. Dia tak macam tak macam Tesla lah. Kalau Tesla dia buat lampu sebaris dan dia kata itu lawa. Saya rasa tak boleh macam tu. Dia kena ada satu corak rekaan yang fokus. Kalau kita tengok, dekat sini dia punya signal, dekat sini dia punya lampu dan dekat bawah ni dia punya rear fog lamp lah. Dan kalau kita buka, ha, sayangnya cuma kereta ni dia tak ada power tail light. Dia, sorry, power tail gate. So dia kena buka secara manual Di mana dekat bahagian belakang Bila kita buka kita dapat lebih kurang 400 liter ruang kargo dan kebanyakan kereta elektrik sama seperti BYD atau T ni memang tak ada tayar spare. Jadi di bawah ni kita ada uh, tayar di dan lantai ni kita boleh adjust uh, dalam dua bahagian. Kita boleh ratakan ataupun kita boleh letak di bahagian bawah untuk kita simpan kita punya charger kabel. Dan untuk di bahagian belakang ni tak ada apa-apa yang luar biasa kecuali kita dapat dua cangkuk dengan kapasiti 3 kilogram satu dan juga dua di bahagian kiri dan juga kanan. Kalau kita lipat kedua-dua seat dekat bahagian belakang, kita dapat lebih kurang 1,340 liter ruang kargo. 400 liter ni memang saya rasa untuk kegunaan harian memang sangat orang kata selesa dan kalau nak balik kampung jauh-jauh pun boleh lagi lah. Ha, dia lagi besar daripada Volkswagen Golf. Dia punya kapasiti. Okey, untuk rekaan dalaman ni, memang satu revolusi yang luar biasa berbanding dengan Ato 3 lah. Kalau kita tengok Ato 3 tu, bentuk dia terlalu alien bagi saya. Contohnya bentuk dia macam ni, macam ni. Ha, yang ni walaupun bentuk dia nampak ringkas, tapi bagi saya dia lebih moden, Dia lebih minimalistik, dia lebih functional. Dan kalau kita tengok dengan teliti, ada beberapa perubahan yang menunjukkan revolusi yang dibuat oleh BYD ni nampak lebih moden berbanding dengan Ato 3 lah. Yang pertama, dia punya soft touch material sini. Walaupun dia nampak soft touch wanita, nampak murah, sebenarnya dia masih mengekalkan bentuk yang minimal. Tapi pada masa sama kalau kita sentuh kan, dia rasa macam agak lembut lah. Dan dia bukan leather sebenar tapi dia panggil synthetic leather ataupun bahasa lain vegan leather. Mungkin dia buat daripada daun-daun uh, sawi yang kita tak guna. Kita tak tahulah kan. And then untuk di bahagian depan ini juga dia ada cushion. Cushion ini dia punya penawaran teknologi tu boleh menyebabkan jenama lain terasa malu. Yang pertama, kedua-dua cushion dekat depan ni ada power electric. So maksudnya kita boleh adjust menggunakan power lah. Yang kedua, kedua-dua cushion di depan ni ada ditawarkan dengan ciri ventilation. Dua kali malu kepada jenama lain. Padahal kereta ni baru harga rm ringgit je bang. Buat pertama kalinya juga, BYD menawarkan satu ciri gear. Kalau dulu dia dekat sini biasa, dia diubah kepada di bahagian sini. Di bahagian steering column ni lah. Manakala dia punya dia punya meter bacaan untuk meter digital ni dia ubah jadi lebih besar BYD Atto 3 tu saya memang tak suka dia punya meter sebab terlalu kecil dan bila terlalu kecil dia punya semua maklumat tu dikompakkan jadi mata kita tu tak tahu nak tujuk kepada maklumat yang mana yang ni kita jadi 8.8 inci dan dekat depan kita dia jadi 12.2 lebih kurang inci lah dan untuk corong aircon dia dia tukar kepada rekaan yang lebih konvensional, lebih senang mata lihat, lebih senang kita nak guna. Tak ada yang pelik-pelik, tak ada yang perlu kita nak masuk skrin, nak eja pakai skrin, semua pakai manual. Ini adalah rekaan yang logik dan tak menyusahkan. Okey. Bercakap berkenaan dengan skrin multimedia, ini adalah benda-benda yang saya rasa kita kena highlight. Di mana kalau dulu kebanyakan kereta China bila kita guna dia punya Android Auto, contohnya kan, kita masuk Android Auto, Dulu tak ada Android Auto Auto 3. Sekarang dah ada. So, bila dia masuk dalam Android Auto, dia masih menunjukkan beberapa paparan yang penting. Contohnya, kat sini kita boleh adjust icon, kita boleh ubah, ubah lampu, kita boleh masuk setting. Dan bila kita nak keluar balik daripada setting, nak masuk kepada Android Auto, tekan butang return dan dia balik semula. Ini adalah orang kata perubahan besar yang dibuat menjadikan kereta ni lebih senang untuk kita guna. Uh, bang, macam mana butang ekon? Okey, butang ekon pun menarik. Sebab kita hanya menggunakan 1 2 3. Tiga jari dan kita boleh ubah dia punya ni. Ah, ha, sekarang tarik ke kanan dia jadi ekor nombor 7. Ah, ha, bising kan? So kalau kita nak nak jadi ekor nombor 1 tolak balik ke sini. Dia jadi ekor nombor 1. Ingat, guna tiga jari saja sama juga kita nak ubah dia punya uh, suhu. Ah ha, ni 30 dan kita tolak ke atas dia boleh jadi 18 ha, guna tiga jari Tiga jari mah ha, bukan bini 3 lagi senang cara nak guna memang benda-benda ni nampak kecil tapi perubahan yang dibuat tu menjadikan kereta ni semakin senang untuk kita drive setiap hari jadi tak ada pelik-pelik lah dan untuk menunjukkan kereta ni lebih mewah sikit ha, dia masih adalah dia punya uh, trim untuk lampu kabin dekat sini saja 1, 2, 3, 4 tapi tak boleh ubah warna Kelebihan architecture platform 3.0 ni adalah dia punya wheelbase. Untuk wheelbase SUV ni dia lebih kurang 2620 mm. Tapi disebabkan dia tak ada enjin, dia kereta elektrik kan. Jadi kita boleh tolak ruang kabin tu semaksimum yang boleh. Tolak ke depan, tolak ke belakang. Jadi kalau daripada luar kita boleh tengok kereta ni sebenarnya dia ada overhang yang sangat pendek. Menjadikan ruang kabin tu sangat luas. Bayangkan Kat depan tu saya punya tempat duduk dan dekat belakang ni saya punya duduk yang paling selesa lah. Kita boleh tengok ha, ada lebih kurang satu tapak tangan lagi yang kita boleh ubah kita punya kedudukan. Ha, memang sangat selesa dan macam yang saya sebut tadi, rekaan bumbung kereta ni tinggi. Jadi ruang kepala pun tak ada masalah. Nak lagi selesa kalau kita dua orang saja kat belakang, kita ada armrest kat sini. Boleh letak minuman juga. Cuma sayangnya, satu rekaan pelik untuk kereta Cina, mana-mana kereta Cina pun, dia ada satu saja corong aircon dekat sini. Satu sahaja. Ha, so, kalau siapa dapat corong aircon ni, tolong bagi dia mikrofon. Ha, kereta, beli kereta ni dapat satu mikrofon. Jadi, siapa yang tak dapat aircon, dia boleh menyanyi kat sini. Ha, jadi, kereta ni satu ciri yang menarik dia, dia boleh karaoke. Tak boleh karaoke? Boleh nasyid. Tak boleh ikut nasyid? Boleh mengaji. Tak ada masalah. Pilihan pada tangan korang. Dan dekat bawah corong aircon tu, kita ada USB point. Type A dan juga Type C satu benda satu benda yang saya nak puji pada kereta Cina adalah pocket seat dia dia bukan saja bagi dua-dua kiri kanan dia ada multi pocket multi pocket ni maksudnya satu kat sini satu kat sini satu kat sini satu kat sini, satu kat sini, satu kat sini. Ha, lebih kurang tiga ruang yang kita boleh gunakan saya nak highlight benda ni sebab saya nak tegur ada jenama lain lah jenama lain kadang-kadang sebelah sini dia bagi sebelah driver dia tak bagi berapa sen sangat kita nak tambah poket ni kat belakang murah je kan tak isu pun buat macam ni lagi bagus dia punya design tak berebut orang nak letak handphone power bank buat nak tak sini tak ada masalah satu benda yang saya tak suka berkenaan seat depan ni walaupun dia nampak sporty headrest dia tak boleh ubah dia one piece punya design dan dia tinggi jadi bila kita duduk kat belakang kalau tak ada orang kat depan ataupun orang yang duduk tu rendah rendah macam ni kan jadi kita nampak headrest kat depan kita rasa tak nampak tak nampak lapang menjadikan kadang-kadang kalau orang yang dia jenis takut berada di ruang yang gelap di ruang tertutup dia akan menyebabkan rasa pening kalau dia boleh laraskan headrest ni itu adalah lebih baik Walaupun hanya menggunakan satu motor elektrik tapi dia punya rekaan ini adalah rekaan untuk efisiensi. jadi Percutan 0 ke 100 untuk kereta ni mungkin antara 7.9 ke 8.1 saat 0 ke 100 manakala halaju tertinggi untuk BYD atau 3 ni pula dilimitkan kepada 160 km/j. Okey, sebenarnya apabila kita bawa kereta elektrik, fokus kita sebenarnya adalah kepada efisiensi ataupun bagaimana cekapnya kita menggunakan tenaga elektrik. Seperti yang saya cerita tadi, kereta ni sebenarnya dia tak ada heat pump. Jadi untuk penggunaan elektrik untuk BYD Atto tu ni lebih kurang 6.2 6.3 kilometer per kilowatt hour. Ha, Di situlah kekurangan dia lah. Walaupun dalam bacaan WLTP dia menunjukkan dia boleh pergi sehingga 350 kilometer untuk satu charge. Dia sebenarnya depend pada kita cara kita drive, depend pada speed limit yang kita bawa. Manakala untuk bacaan NEDC adalah 410 km untuk sekali charge. Secara jujurnya kalau kita bawa kereta ni secara berhemah, relax rileks berdasarkan pengalaman saya dengan BYD dia akan berada antara 350 km ke 410 km. Tapi bila saya masuk highway, saya tak akan bawa 110. Saya akan bawa 120 antara 110 ke 120 untuk kereta elektrik lah. Jadi kita dapat lebih kurang tempat uh, sorry, 300 km untuk satu pengecasan penuh. Which is ok lah dan kita punya bacaan menurun daripada 6.2 tadi kepada 5.7 ataupun 5.8 kilometer per 1 kilowatt hour. Okeylah untuk SUV yang compact macam ni kita dapat baca macam tu manakala kereta ni pula dia tak ada heat pump. Kena ingat tak ada heat pump efisiensi dia akan menurun especially apabila kita menggunakan aircon. Kita kena ingat kereta ni dia tak ada uh, heat pump jadi aircon dia kurang efisien berbanding dengan Ato3. Okey. Untuk kereta ni dia ada empat mode yang ditawarkan sama ada eco, normal, sport itu macam biasalah. Cuma dia ada satu tambahan dia ada snow mode. Ha, walaupun negara kita tak ada salji dan tak mungkin akan turun salji, tapi dia tetap tawarkan lah. Saya rasa snow mode tu kita boleh guna kalau dalam keadaan hujan kita boleh gunakan snow mode ataupun kita masuk jalan yang agak mencabar sikit boleh gunakan snow mode. Apatah lagi kereta ini sebenarnya ditawarkan dengan tayar yang sedikit pelik. Ya, dia ditawarkan dengan tayar HT. Kalau kita biasa main uh, 4x4 4x4 dia ditawarkan dengan tiga tayar AT HT uh, ataupun mud train ha, kereta ni dia bagi dengan tayar HT maksudnya dia bolehlah nak masuk slow-slow punya off-road light-light off-road tu boleh kita layan sikit-sikit tak ada masalah untuk steering kita pula uh, kita boleh tetapkan dalam dua mode lah sama ada kita boleh tetapkan dalam kanan sport ataupun normal Sport tu boleh lah sikit. Biasanya untuk pemanduan seharian, saya memang tetapkan dalam keadaan eco untuk drive. Manakala steering saya tetapkan dalam keadaan sport. Brake regenerative. Ya, kita boleh kontrol brake regenerative untuk kereta ni. Sama ada standard ataupun dalam keadaan high. Sepatutnya kena ada tiga. Standard, high, medium. Ha, baru best. Tapi bila saya masuk high memang tak boleh nak bawa. Dia akan rasa pening kereta ni. So, berbalik kepada steering pula Untuk kereta ni, even dalam keadaan sport pun Dia rasa macam so-so je lah Kereta elektrik, kereta Cina memang Steering feedback tu memang kena improve lah Dia steering feedback dia memang tak rasa apa-apalah Just untuk daily drive, okay. Kalau kita nak pergi Tiba-tiba rasa nak bawa kita macam toge ah ha, Memang tak boleh lah dia punya feedback tu Rasa macam tak, tak boleh belah ha, Pendek kata tak boleh belah dia punya steering Then untuk brake, ha, okay. untuk brake kereta ni bila kita brake automatic kita akan brake regenerative dan pada masa sama kita akan brake secara konvensional dengan menggunakan empat pak tayar dan juga brake disc. Cuma secara bijaknya saya boleh perhatikan masa saya bawa dekat highway bila saya brake kereta ni dan tiba-tiba permukaan jalan tu bertukar daripada uh, bitumen yang biasa kepada jalan yang bersimen dia boleh detect benda tu dan dia cancelkan saya punya brake regenerative dan dia hidupkan ABS tu secara maksimum dan kita boleh rasa dia punya menggigit brake tu lebih baik berbanding dengan brake regenerative ha maksudnya brake dia cukup pintar bagi saya dia punya ESC pun cukup bagus untuk kereta macam ni satu lagi benda yang saya nak cerita berkenaan dengan kereta ni adalah dia punya suspension dari segi atas paper kita boleh tengok kereta ni sebenarnya kalah kepada BYD Atto 3 sebab apa? sebab dia pakai torsion beam saja dekat di bahagian belakang sebab Atto 3 dia menggunakan multi-link so on paper kereta ni akan kalah tapi bila kita bawa atas jalan biasa kita lalu di atas jalan kampung kita boleh rasa body control untuk kereta ni sebenarnya jauh lebih bagus berbanding dengan Atto 3 yang pertama dia tak rasa goyang-goyang sangat Ha, walaupun dia orang kata hanya menggunakan torsion beam, body control dia jauh lebih baik. Jadi bila kita duduk belakang kita tak rasa pening, kita tak rasa movement pitching ataupun body roll. Body roll tu tetap ada bila kita masuk seleko, keluar seleko. Cuma dia lebih terkawal. Saya rasa ini disebabkan ada beberapa faktor lah. Yang pertama kereta ni sebenarnya antara 150 ke 200 kilo lebih ringan. Dia menggunakan tayar 17 jadi unsprung mass tu lebih terkawal dan rendah dia lebih rendah berbanding dengan BYD Atto 3 Ketiga-tiga faktor ni bila kita gabungkan dia menghasilkan satu pemanduan yang lebih selesa berbanding dengan Atto 3. Manakala sebagai tambahan dia punya penyerak hentak untuk kereta ni pula. Saya rasa dia telah ditala untuk pemanduan di Malaysia. Kalau sesiapa penonton yang pernah pergi ke negara China kita akan tengok dia punya highway memang superb ha, jadi dia tak perlukan suspension yang keras dia hanya perlukan suspension yang soft tapi bila dia gunakan suspension yang soft masuk Malaysia memang hau, memang tak sedap jadi dia kena untuk Malaysia untuk Asia Tenggara dia kena ada talaan suspension yang khas jadi untuk BYD Auto 2 ni saya rasa dia dah guna suspension ataupun penyerahan hentak yang telah ditala untuk kegunaan rakyat Malaysia lebih sedap lebih solid dan lebih stabil untuk NVH pula, bila kita bawa dari highway dalam keadaan 110, kita dapat lebih kurang 56 desibel. Jadi, bila kita bawa jalan tak rata, masa saya test hari tu mula-mula saya lalu jalan construction, pun dia rasa lebih senap, kudus dan memang mantap dia punya NVH untuk BYD Auto Tour ni. Ok, untuk sistem uh, keselamatan, kereta ni dia ada dua tau. Dia ada ACC dan juga dia ada ICC, dia ada AEB memang cukup lengkap dia punya sistem keselamatan even uh, lane assist semua dia ada traffic sign recognition dan juga auto high beam cuma yang peliknya dia tak ada blind spot monitor dia tak ada blind spot warning tengok kiri kanan memang tak ada sebaliknya blind spot tu digantikan dengan cermin yang cembung sedikit di sebelah kiri tu ha. itu sahaja dan dia bila dia tak ada blind spot dia tak ada RCTA Itulah satu kekurangan untuk sistem keselamatan kereta ini. Jadi walaupun dia tak ada RCTA, dia tetap di menawarkan orang kata kamera 360 darjah yang cukup terang yang boleh memalukan jenama-jenama besar yang lain. Kamera dia memang superb, memang padu, memang power. Uh, untuk Intelligent Cruise Control saya memang tak suka sebab setiap kali saya on kan dia punya ICC dia akan rampas steering. Jadi saya matikan ICC dan saya hidupkan ACC saja. Cuma bila kita hidupkan ACC pastikan kita punya AEB tu bukan dalam keadaan early. Ha, contohnya kita letak setting kepada ADAS, ha, ambil dia punya safety assist dan tengok dekat sini. AED dia ha, Dia boleh tengok early Kalau kita letak early Kadang-kadang bila dekat seleko Dia mengalami fenomena ghost Dia nampak macam hantu dan dia tolong break Sebenarnya agak bahaya lah So saya letak kepada medium saja. Itu lebih sesuai untuk kereta ini BYD Atto tu ni adalah secara ringkas sebuah SUV elektrik yang tak nak jadi lebih pandai daripada engineer yang buat kereta ni. Desain dia memang cukup simple, kemas tapi nampak moden dan tak keterlaluan sampai jiran kita fikir kita beli UFO untuk kita pergi kerja. Pemanduan dia bukan kereta sport tapi untuk bawa anak pergi ke sekolah, untuk pergi kerja, mengadap jam hari-hari dia memang sangat sesuai. Dia memang rasa normal. Ini bukan kejian tapi ini adalah pujian untuk sebuah SUV elektrik yang memang normal untuk kita yang memang orang yang normal. Range dia pun bukanlah orang kata untuk pergi cross country Tapi sebaliknya range ataupun jarak pemanduan tu memang cukup untuk urban SUV Hari-hari kita bawa balik dan kita boleh charge dekat rumah Paling penting, dia tak ada satu benda yang ciri yang mengarut dalam kereta ni Dia tak ada panoramic sunroof Bila tak ada panoramic sunroof Panoramic sunroof tu kadang-kadang sebesar padang futsal Jadi dia akan membazirkan elektrik kita jadi dia tak ada ciri yang mengarut dan dia adalah sebuah SUV yang sangat praktikal. Secara jujur, ini adalah kereta elektrik yang sepatutnya yang kita ada. Dan dia tidak merapu, dia tak cuba jadi Tesla, tapi dia adalah sebuah kereta elektrik yang sangat logik. Dengan harga RM100,000 itu, dia memang sangat berbaloi. Tambahan pula, dia ada waranti selama 5 tahun untuk kereta dan waranti 6 tahun untuk bateri. Dan apa pendapat kami Kalau anda perlukan sebuah SUV elektrik Yang memang sesuai untuk anda Untuk dijadikan kereta kedua Ini adalah calon yang sangat sesuai Sekian saja review kami berkaitan dengan BYD Ato 2 Kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika Boleh tekan like, boleh tekan subscribe Boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok Dan juga Instagram Mekanika Malaysia Dan sehingga kita berjumpa lagi Bye-bye.